Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Teman dan sahabat semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga semuanya senantiasa dalam lindungan Allah, dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Kita lanjutkan membaca kitab Ayyuhal Walad. Ini sebelum memasuki dalam isi kitab, terlebih dahulu untuk barokah kita mengenal sedikit atau membaca sedikit tentang Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ini terjematul Imam Al-Mujaddid Hujjatil Islam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali radhiyallahu an. Beliau lahir 450 Hijriah, wafat 505 Hijriah di umur 55 tahun. Huwal Imamu Zainuddin, beliau itu seorang imam. Ya, imam disebut imam karena memang ikutan menjadi teladan. Zainuddin, hiasan agama, ini lakab beliau. Julukannya Zainuddin, agama terhias dengan pengetahuan dan dakwahnya. Abu Hamid, ini kunyah beliau. Abu Hamid Muhammad, nama beliau Muhammad bin Muhammadin At-Tusiyyu At-Tabaraniyu Asy-Syafi'iyyu. Beliau bermazhab Syafi'i. Hujjatul Islam, ini lakab lagi. Al-Ghazali. Wulida bi Tus sanata, dilahirkan akan beliau di daerah Tus pada tahun 450. Wa tufiya abuhu wa huwa shaghir, dan wafatlah bapak beliau sementara beliau masih kecil. Ketika beliau masih kecil orang tua sudah enggak ada. Wa kana kat awsa bihi wa bi akhihi Ahmad ila ammihi alladhi dhaqat zatu yadih. Wa kana, ada ianya bapak, kat awsa bihi, sungguh telah berpesan ianya bapak dengannya Imam Ghazali dan dengan saudara beliau. Imam Ghazali ini punya abang satu bernama Ahmad. Sebelum orang tua beliau meninggal, orang tua beliau berpesan, berwasiat untuk menjaga Imam Ghazali dan abangnya. Ila ammihima, diwasiatkan kepada paman keduanya. Alladzi dzaqat zatu yadih, paman yang sempitlah oleh kepemilikan tangannya. Artinya paman beliau itu seorang yang miskin juga dalam kekurangan. Namun beliau menerima wasiat untuk menjaga Imam Ghazali dan abang. Fa'adkhalahumal madrasah yata'allamani wa yataqawwatan, maka memasukkan dianya paman akan keduanya al-madrasah, ke sekolah. Jadi keduanya diantarkan ke sekolah, yata'allaman, belajar keduanya, wa yataqawwatan, dan mencari makan keduanya. Artinya begini, jadi ketika Imam Ghazali dan abang beliau disekolahkan, tujuannya di samping untuk belajar juga untuk mendapatkan makanan gratis, karena ketika itu di sekolah itu siapapun yang sekolah di situ mendapatkan makanan gratis. Itu karena kemiskinan tadi sehingga perlu mencari semacam makanan gratis. Sehingga kalau kita baca dalam kitab-kitab lain, beliau mengatakan awal-awal kadang ada semacam niat mencari ilmu bukan karena Allah, tapi karena memang faktor ekonomi, tapi enggan yang pada akhirnya ilmu itu tetap karena Allah. Kemudian qara al-Ghazali radhiyallahu anhu ala Syekh Ahmad bin Muhammad Ar-Razakani bitus. Qara'a, membaca oleh Imam Ghazali, maksud membaca oleh Imam Ghazali, beliau belajar radhiyallahu an kepada Syekh Ahmad bin Muhammad Ar-Razakani di Tus, di kampung beliau. Wasafara ila Jurjan, kemudian Imam Ghazali berangkat ke Jurjan. Faqara'a ala Syekh Abi Nasir Al-Ismaili, kemudian Imam Ghazali belajar maksudnya belajar kepada Abi Nasir Al-Ismaili. Wa 'allaqa anhu, menta'liq ianya Imam Ghazali darinya Syekh Abi Nasir Al-Ismaili at-ta'liqat, kitab ta'liqat. Artinya beliau belajar di Abi Nasir ini kitab ta'liqat. Kemudian summa qadama Naisabur, kemudian Imam Ghazali berangkat menuju Naisabur. Walazamal Imam Abul Ma'ali Al-Juwaini Imam Al-Haramain, dan mulazamah ianya
dan dimulazamah oleh imam, maksudnya oleh Imam Ghazali. Lazamal imamu, beliau mulazamah, maksud mulazamah senantiasa bersama Abul Ma'ali. Mulazamah oleh Imam Ghazali akan Abul Ma'ali, selalu bersama Abul Ma'ali Al-Juwaini, atau yang disebut dengan Imam Haramain, pengarang Matan Warakat. Wa takharraja bihi, dan keluar ianya beliau. Maksud takharraja maksudnya lulus. Bahasa kita sekarang apa ya? Takharraja, beliau keluar sesudah belajar di situ, lulus bersama Imam Haramain. Itu istilah takharraja bihi, beliau belajar di situ sampai selesai lah. Wa arada alaihi baqurata muallafatih, dan membawakan ianya Imam Ghazali kepadanya Imam Haramain akan awal karangannya beliau, yaitu Al-Manhul fi Usulil Fiqh. Ini kalau nggak salah kitab Imam Ghazali yang pertama, yaitu Al-Manhul namanya. Kandungannya tentang usulul fiqh. Beliau mengarangnya, kemudian sudah menulis, membawakan kepada guru beliau untuk dilihat. Walamma tuwafiyal Juwaini kharaja ilal muaskar. Manakala Syekh Juwaini, Imam Haramain, meninggal, kharaja ilal muaskar, Imam Ghazali keluar menuju daerah muaskar. Wa jalasal wazira Nizamal Malik. Kemudian jalasal wazir, bermujalasah beliau dengan wazir, seorang menteri namanya Nizamil Malik. Nah, artinya beliau menemani menteri. Wa nala ladaihil qabul, mendapati ianya Imam Ghazali pada sisinya Nizamil Muluk akan penerimaan. Artinya beliau diterima dengan baik oleh menteri tersebut. Wa bari'a fil munadharah, dan sangat hebat ianya Imam Ghazali dalam masalah berdebat. Hatta dhahara ismuhu fil afaq, hingga zahirlah, tampaklah nama beliau di pelosok daerah ketika itu. Di daerah Irak kalau nggak salah, beliau terkenal sebagai ahli munadharah, ahli debat. Fa ursila ila Baghdad litadris fil madrasatin nidhamiyah biha. Kemudian beliau diutus, kemudian fa ursila, diutus akan dia Imam Ghazali ke Baghdad untuk mengajarkan di sekolah nizamiyah biha di Baghdad pada tahun 484. Artinya menteri Nizamil Malik ini mengirim Imam Ghazali ke Baghdad untuk mengajar di sekolah menteri tersebut, sekolah yang dibangun oleh menteri tersebut pada tahun 484. Wa fi asna'i tadrisi bi Baghdad tafarraga lit ta'lif, dan pada pertengahan mengajarnya beliau di Baghdad tersebut, tafarraga, beliau punya kesempatan. Tafarraga, berusaha mengosongkan waktu untuk mengarang. Nah, disitulah beliau mulai mengarang waka surat muallafatuh, dan banyaklah karangan-karangan Imam Ghazali. Wa alat syuhratuhu hatta azha yusharu ilaihi bil banan, dan makin tinggilah makin tinggilah kemasyhuran beliau, hatta adha, hingga jadi ianya Imam Ghazali yusharu ilaihi, diisyarahkan orang kepadanya Imam Ghazali bil banan, telunjuk, sehingga orang ya menjadi, kalau sudah jadi tokoh kan biasanya ditunjuk orang. Nah, si fulan ini paling hebat segala macam. Begitu. Summa ja'atuhu sa'adatul haqiqiyah, kemudian datang kepadanya Imam Ghazali oleh kebahagiaan yang hakiki, yang sesungguhnya. Fasalaka tariqaz zuhdi wat ta'alluh. Fasalaka, kemudian menempuh ianya Imam Ghazali akan jalan zuhud wat ta'alluhi. Ta'alluhi maksudnya tariqaz zuhdi, jalan zuhud, wat ta'alluhi, jalan ibadah. Nah, mulai dari situlah beliau menjadi menggeluti dunia tasawuf, dunia kesufian, mengambil jalan zuhud dan fokus kepada ibadah. Nah, wa kharaja min jami'i makana fi, keluar ianya beliau dari semua yang ada ianya beliau padanya. Artinya beliau keluar dari semua harta beliau, dari pangkat jabatan, semua beliau tinggalkan. Wa tarakahu wara'a dhahri, beliau meninggalkan akannya semua. Wa tarakahu, meninggalkan ianya Imam Ghazali akannya semua, wara'a dhahri, ke belakang punggung beliau. Wa qasada baitallahil haram, menuju ianya beliau ke Baitullah al-Haram. Wa kharaja ilal haji, kemudian Imam Ghazali keluar menuju haji pada tahun 488. Ini enggak usah kita artikan secara detail ya, terjemahan bebas saja karena belum nyampe ke isinya.
Summa dakhala Damsyik, kemudian masuk ianya Imam Ghazali ke Damsyik pada tahun 489. Fa aqama biha nahwa 20 sinin. Kemudian beliau tinggal di Damsyik selama 10 tahun. Akhadha nafsahu fiha birriyadah, mulai mengambil ia akan dirinya dalamnya Damsyik, birriyadah dengan latihan. Artinya di Damsyik ini beliau mulai melatih diri beliau melakukan berbagai macam riyadah. Wa waqafa awqatahu ala hidayatil khalqi, beliau mewakafkan seluruh waktunya untuk membimbing makhluk Allah. Wa allafa fiha kitabahun nafis, beliau mengarang di Damsyik itu kitab beliau yang sangat indah sekali, yaitu Ihya Ulumuddin. Summa ada ila Tus, kemudian Imam Ghazali kembali ke Tus, ke kampung halaman beliau. Fastada'ahu Fakhrul Malik ila Naisabur, maka mengundang akan beliau oleh Fakhrul Malik menuju Naisabur. Fadarrasa biha, beliau mengajar di Naisabur. Fil madrasatin nidhamiyah, di sekolah nidhamiyah yang sebelumnya beliau pernah mengajar di situ. Summa tarakat tadris, kemudian beliau meninggalkan mengajar. Wa ada ila baitih, beliau kembali ke rumahnya. Muwaddi'an waqtahu baina tilawatil Qur'an, beliau membagi waktu beliau antara untuk baca Quran, wat tadris untuk mengajar, wal ifadah untuk memberi faedah mengajarkan orang lain, wan nushi wal irsyad antara memberi nasihat, membimbing masyarakat, ila an wafathul maniyah, hingga mendapati akan beliau oleh kematian di Tus pada tahun 505 Hijriah. Nah, itulah perjuangan Imam Ghazali yang pada akhirnya kembali ke kampung halaman. Beliau di sana membagi waktu untuk ibadah, untuk mengajar. Tarakal Imamul Ghazali radhiyallahu anhu mu'allafatin masyhurah lam yusbaq ilaiha. Telah meninggalkan oleh Imam Ghazali radhiyallahu an mu'allafatin masyhurah, karangan-karangan yang terkenal, lam yusbaq ilaiha, yang belum pernah didahulukan orang kepadanya. Artinya beliau banyak meninggalkan karya-karya yang luar biasa, hampir di segala bidang pengetahuan. Man ta'ammalaha alima fadlahu wa qadrahu fi fununul ilmi. Barang siapa yang memikirkan ia akan karangan-karangan beliau, alima fadlahu, dia pasti akan tahu kelebihan Imam Ghazali, wa qadrahu, akan tahu kemuliaan beliau, kelebihan beliau, fi fununul ilmi, dalam berbagai macam bidang pengetahuan. Waqad qila, dan dikatakan orang, wasiat kutubul Ghazali allati sannafaha, telah dihitung orang akan kitab-kitab Imam Ghazali, kitab yang telah beliau karang akannya kitab. Wa wudhi'an ala umrih, dan kemudian dibagi kitab tersebut kepada umur beliau. Fa khussat kullu yaumin arba'a kararis, maka dapat dikhususkan setiap hari akan 4 kararis. Kararis ini kurasah. Kurasah ini satu clipping kitab yang enggak ada jahitannya. Itu kitab zaman dulu kan bisa dibuka, itu enggak ada jahitan. Itu satu clipping itu yang berisi sekitar 10-20 lembar. Itu namanya kurasah. Jadi kalau diambil semua kitab-kitab yang beliau tinggalkan, kemudian dibagi kepada usia beliau yang 55 tahun, sehari kebagian beberapa kurasa yang kayaknya kalau kita untuk membaca saja enggak habis, tapi beliau menulisnya. Itu menunjukkan keberkahan. Wa dzalika fadlullah yu'tihi may yasha. Itulah karunia Allah yang Allah berikan kepada siapa yang Allah kehendaki. Ya, wa min hadhil mu'allafatin nafi'ah, sebahagian dari ini karangan-karangan beliau yang sangat bermanfaat itu Ihya Ulumuddin, wal Iqtisad fil I'tiqad, Maqasidul Falasifah, Bidayatul Hidayah. Ya, ini Bidayatul Hidayah ini yang syarahnya namanya Marakil Ubudiyah. Kemudian Tahafutil Falasifah, ya, kemudian Al-Munqidh Minad Dhalal, nama kitab beliau. Al-Mankhul yang diceritakan di atas, kitab beliau yang pertama pada ilmu usul. Wal Mustasfa, kemudian Basit dalam masalah fikah, Wasit, Wajid, Aziz juga, Khulasah, banyak lagi lain-lain. Tentang Asmaul Husna juga ada, banyak. Di sini tidak ditulis semuanya. Ratusan karangan beliau. Radhiyallahu anhu
Semoga Allah meridai beliau, wa akrama maswa, Allah muliakan tempat beliau, wa nafa'a bi ulumihi, Allah memberi manfaat dengan ilmu beliau. Innahu khairu mas'ul, sesungguhnya Allah itu sebaik-baik zat yang diminta. Kemudian sedikit waqad akramallahu subhanahu wa ta'ala daral minhad, sungguh telah memuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan daral minhad. Darul minhad ini penerbit, bi khidmati ba'di kutubi hadal imam, untuk melayani sebahagian kitab-kitab ini imam yang mulia. Wa ahammuha, yang paling pentingnya kitab yang dicetak di Darul Minhad yaitu Ihya Ulumuddin, Al-Iqtisad fil I'tiqad, Bidayatul Hidayah, Al-Munqidh minad Dhalal, Khulasah. Wa nas'alullaha ay yutammima ni'matahu alaina, kita mohon kepada Allah, Allah sempurnakan nikmatnya kepada kita. Bi khidmati jami'i kutubi hadzal imam, untuk bisa menghadam, ini doa permintaan Darul Minhad, untuk bisa menghadam, maksudnya mencetak semua kitab-kitab imam yang sangat luar biasa, Bukhari yang sangat pintar ini radhiyallahu anhu. Jadi cetakan Darul Minhad ini cakep banget, kita lihat ini kertasnya juga kelihatan bagus banget, tulisannya sangat rapi sekali. Jadi model baru diperbaharui lagi, bukan kayak cetakan model zaman dulu misalkan. Nah ini luar biasa sekali. Kemudian ini sudah selesai tentang mukaddimah. Ini beliau menceritakan tentang apa, niskah-niskah atau manuskrip dari kitab Ayyuhal Walad. Ini banyak manuskripnya, tulisan tangannya diambil dari beberapa, dikumpulin nanti baru ditahqiq oleh Darul Minhad. Nah, jadi nanti baru ini awalnya kitabnya, nanti baru mulai masuk ke dalam isinya insyaallah taala. Sampai di sini semoga ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Walhamdulillah wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.